Pemilihan Menantu Bangsawan Pada suatu hari, ada satu keluarga bangsawan yang ada anak lelaki yang sudah boleh beristeri tapi masih berkelakuan macam anak kecil. Song pergi mana? Dari semalam lagi abang tak nampak dia lah. Song minta izin untuk tidur kat rumah kawan dia untuk beberapa hari. Saya sibuk sangat semalam dan terlupa nak bagi tahu abang. Hei, Awak ni kan, jangan lembanjakan dia sangat. Dia satu-satunya anak lelaki kita. Abang risau tau. Dia tu boleh ke nak jaga rumah dan harta benda kita? Dia tu asyik nak berseronok je dan bermain sepanjang hari. Tak kisah langsung pasal tanggungjawab dia. Abang janganlah marah biasa cakap dengan dia. Nak cakap apa lagi dengan budak bertuah tu? Hai. <tuh> Eh, hey, Siong, nak ke mana tu? Asyik merayap je. Oh, Ayah, saya nak pergi... Masuk bilik Ayah. Ada benda Ayah nak cakap. Uh, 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 baiklah, Ayah. Uh, minta maaf ya, Ayah. Saya dah bagi tahu Kyung tak nak keluar semalam sebab saya kena duduk kat rumah. Tapi dia paksa saya juga. Tak ada siapa boleh paksa kalau kamu tak nak. Mak dan ayah dah buat keputusan untuk cari kamu isteri. Kamu setuju tak? Hah, apa dia ayah? Isteri untuk saya? Ya betul. Ayah rasa kamu patut berkahwin sekarang. Bila ada isteri, kamu kena belajar jadi lebih bertanggungjawab sebab dah ada keluarga. Oh, baiklah ayah. Kalau itu yang terbaik, saya akan ikut. Kamu nak isteri yang macam mana, Song? Oh, kalau boleh, carilah yang cantik. <laughs> <laughs> kamu fikir pasal cantik je. Hmm, baiklah. Terpulang pada ayah. Mak dan ayah lagi tahu apa yang terbaik untuk saya. Hmm, ya, yeah, pandai pun. Abang nak cari dia isteri yang macam mana? Anak kita tu macam budak-budak lagi. Jadi, kita kenalah cari isteri yang memang pandai jaga keluarga. Seeloknya, isteri dia kena cekap dan boleh bimbing dia untuk jadi matang supaya dia boleh jadi seorang lelaki yang lebih bertanggungjawab. Harap-harap lepas tu dia bolehlah Tolong jaga semua harta keluarga kita ni. Esoknya, keluarga Kuan mula menyebarkan berita mereka cari menantu perempuan. Gadis yang boleh sediakan makanan untuk tiga orang selama tiga bulan dengan hanya satu tong beras akan dipilih serta-merta. Ha, saya nak anak perempuan saya cubalah Bukan senang nak dapat peluang macam ni Kalau anak saya terpilih kahwin dengan keluarga bangsawan Seluruh keluarga kami boleh hidup senang Hei, Awak yakin ke yang dia nak pilih anak awak tu? Anak gadis saya lagi cantik dan sangat bijak. Jadi tak mungkin mereka nak pilih anak awak. Awak jangan nak perasa lebih-lebih ya. Awak tengoklah. Saya akan buktikan anak saya boleh siapkan makanan untuk tiga orang hanya dengan gunakan satu jetong beras macam syarat yang mereka sekeluarga dah tetapkan tu. Heh, Jangan nak berangan lah. Bukan itu saja syaratnya. Keserasian antara bakal suami dan isteri pun penting. Kalau tak serasi, macam mana nak hidup bersama? Berita tentang keluarga bangsawan Kuan cari menantu terus tersebar. Ramai keluarga bangsawan lain juga tampil dengan anak gadis mereka. Mereka nampak macam serasi terutamanya sebab mereka juga dari keluarga bangsawan. Selamat datang Cik Miong dari keluarga Song. hello Cik Miong. Selamat datang dan rasanya kamu pun tahu apa syarat yang kami dah tetapkan. Ya, saya faham Puan Jong. Kalau dah faham syarat yang kami tetapkan, baguslah kita boleh mulakan proses cabaran hari ini. Keluarga kami akan bagi seorang pembantu lelaki dan seorang wanita dan juga satu tong beras untuk kamu. Kamu juga kena makan dengan mereka selama tiga bulan dengan guna hanya beras ini. Ah, terima kasih, Puan. Jangan risau. Salah menantu yang Puan cari. Ah, semoga berjaya, ya? Ah, saya akan masak bubur dan bukannya nasi. Sebab bubur boleh buat kita lebih kenyang. Senang je cabaran ni. Sepuluh hari kemudian. Ah, tolong puan. Saya rasa macam nak pengsan je. Sebab saya tak ada tenaga langsung, puan. Saya pun macam tu juga. Entah kenapa mata saya macam tak berapa nampak sekarang. Tapi beras pun dah habis. Walau saya berjimat. Awak berdua nampak saya tak membazir. Apa saya nak buat sekarang? Mungkin elok kita beritahu keluarga Kuan. Puan dah buat yang terbaik, Puan. Saya dengar tak ada seorang pun gadis yang lulus syarat ayah. Apa betul ke yang saya dengar tu ayah? Betul dan ayah tak terkejut langsung. Uh, apa? Kenapa ayah tak terkejut langsung? Sebabnya Siong, orang dewasa biasanya makan satu tong beras sebulan. Tapi kalau dikurangkan berapa banyak pun, tak mungkin akan cukup untuk makan selama tiga bulan lamanya. Jadi semua gadis yang datang ni kalau mereka berjimat sekalipun mereka tetap tak akan dapat nak tepati syarat-syarat yang ayah dah bagi tu. Jadi apa guna buat syarat kalau tak ada yang akan lulus? Tak masuk akal langsung. <laughs> Mungkin akan ada dan hanya gadis tu saja yang sememangnya layak dan boleh jadi isteri kamu dan menantu ayah dan mak. Mak dan ayah cuba main-mainkan saya ke? Di sebuah kampung di pendalaman, ada seorang peladang yang miskin dan dia ada anak perempuan yang rajin bekerja. Tapi sebab mereka sangat miskin, tak ada siapa sudi mengawininya. Ah, minum ayah, ayah mesti dahaga. Um, terima kasih, Ji Yong. Um, ayah, saya ada benda nak cakap dengan ayah. Apa dia nak? Cakap je dengan ayah. Ah. Macam ni, ada satu keluarga bangsawan umum kan, kalau ada gadis yang boleh beri makan tiga orang selama tiga bulan dengan satu tong beras, gadis tu kan jadi menantu mereka. Kalau saya nak cuba boleh ke? Apa ayah akan izinkan tak? Ayah pun ada dengar juga. Dan dah ramai juga gadis yang cuba. Tapi tak ada seorang pun yang boleh lepas. Walaupun sebulan, macam mana kamu nak bertahan tiga bulan? Jangan risau ayah. Percayalah, saya boleh buat. Hei budak miskin, kenapa datang sini? Ingat keluarga bangsawan Kuan akan pilih awak jadi menantu ke? Tapi kalau lepas syarat tu saya layak jadi menantu. Hahaha, <laughs> yakinnya awak. Ramai gadis bangsawan dah cuba tapi semua tak berjaya. Macam mana orang miskin macam awak boleh ingat dia boleh lepasi syarat yang dia ditetapkan? Jangan nak berangan. Pergi dari sinilah. Uh, tolong tuan, saya Ji Yong. Saya percaya saya boleh lakukannya. Uh, tolong tuan, tolonglah bagi saya peluang ni. Ya, betul. Ingat dia boleh ke? Baiklah, sebab dia nampak macam nak cuba sangat, saya akan bagi dia satu peluang. Alamak, kalau masak nasi banyak macam ni, saya rasa tak sampai sepuluh hari semua beras kita akan habis. Uh, awak berdua jangan risau. Mari kita makan sampai kenyang. Hari kedua. Habislah. Perempuan tu mesti tak boleh jadi menantu keluarga Kuan. Betul tu dia tak pandai berjimat. Saya ingat sebab dia datang dari keluarga miskin, dia mesti pandai berjimat cermat. Tapi bagus juga. Beras habis cepat lagi cepat kita boleh balik. Hari keempat kita makan kenyang sejak beberapa hari lepas. Saya rasa sihat dan kuat untuk bekerja. Yuji dan saya bolehlah tanam sayur. Dan awak, Giong, tolong pergi ke hutan dan bawa balik kayu api ke sini ya. Segenggam setiap hari boleh jual untuk beli makanan. Tengok, saya tukar beras kita untuk dapatkan benih ni. Nanti kita boleh ada taman penuh dengan sayuran. <laughs> awak ni dah mengarut. Kalau saya jadi awak, saya takkan buat macam tu. Kalau tak buat apa-apa, tak kira macam mana kita cuba berjimat pun, beras mesti habis juga. Tapi kalau kita kerja, kita bukan je dapat duit. Tapi kita boleh beli beras dan makanan lain dan tak perlu nak berlapar. Jadi mulai hari itu, mereka sama-sama bekerja. Yang perempuan tanam sayur dan buah, sementara lelaki cari kayu api dan jual untuk beli makanan. Sejak hari itu, mereka ada cukup beras untuk makan dan disimpan. Tiga bulan kemudian. Tiga bulan dah berlalu. Saya datang untuk tengok keadaan kamu. Jadi, kamu semua hidup berbekalkan satu tong beras sejak tiga bulan lepas? Oh, apa ni? Kenapa tong ni masih penuh dengan beras? Kamu semua tak makan ke? Makan tuan. Memang tong tu masih penuh tapi kami bertiga tetap dapat makan dengan kenyang tuan. Malah Cik, -Cik Yong ada simpan satu lagi guni beras yang besar. Aha, tolong bagitahu saya macam mana kamu buat semua ni? <laughs> Kalau kita duduk dan cuba berjimat je, semua duit kita akan habis juga. Tak kira walau macam mana kaya kita ni pun. Jadi kami bertiga bekerja keras untuk dapat lebih banyak beras dan juga wang. <laughs> kamu ni lah menantu yang saya cari-cari selama ni. Saya akan kahwinkan kamu dengan anak saya. Hahaha. <laughs> Jadi Ji Yang dipilih menjadi menantu keluarga bangsawan. Walaupun hidup mewah, dia tetap bekerja keras dan menjaga keluarganya dengan baik. Disebabkan dia, Song menjadi seorang yang sangat berjaya.